Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Pencarum KWSP mohon satu lagi skim pengeluaran awal hingga RM30,000. Sekumpulan pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP menggesa Perdana Menteri Anwar Ibrahim mempertimbangkan satu lagi skim pengeluaran awal KWSP sehingga RM30,000. Mewakili pihak pencarum, Presiden Pertubuhan Aktivis Rakyat Malaysia Pro Rakyat Khairul Anwar Othman berkata, pengeluaran awal diperlukan sebagai penyelesaian jangka pendek bagi mereka terjejas teruk akibat pandemik COVID-19. Ada di kalangan pencarum ketika ini mempunyai tunggakan pinjaman bank yang perlu diselesaikan. Tidak kurang juga kehilangan pekerjaan ketika pelaksanaan PKP 2 tahun yang lalu dan baru saja memulakan kerja serta memerlukan sumber kewangan. Ada juga yang mahu memulakan perniagaan kecil-kecilan selepas kehilangan pekerjaan. Pengeluaran KWSP terbukti akan menggalakkan proses pemulihan ekonomi kerana pemulihan aliran wang yang akan berlaku melalui pembelian barang keperluan, pembayaran hutang, pembayaran bil-bil tertunggak, perbelanjaan untuk anak-anak sekolah, katanya ketika sidang media di Subang Jaya hari ini. Sekiranya permohonan pengeluaran awal diluluskan, ia akan menjadi pusingan kelima pengeluaran awal KWSP dalam tempoh 3 tahun. Pengeluaran awal sebelum ini di bawah skim iLestari, iSinar, iCitra dan pengeluaran khas.